Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Arnas Ibrahim. Hari ini saya ingin membuat pembentangan mengenai cryptocurrency, tentang apa itu cryptocurrency kan, dan bagaimana Bitcoin itu berfungsi, dan bagaimana cryptocurrency boleh menguntungkan perniagaan konvensional kita, ya. So okey, kalau kita tengok di sini di carta ini, harga semasa Bitcoin tahun 2015 ada sekitar lebih kurang $400, dan pada ketika ini telah bernilai lebih kurang $700, ya. Jadi dalam masa setahun peningkatan ini berlaku. Dan kenapa peningkatan itu berlaku? Akan kita sama-sama faham apabila kita memahami cryptocurrency dan Bitcoin serta teknologi blockchain. So, soalan yang umum mengenai apa itu Bitcoin kan? So, Bitcoin ni sebenarnya adalah satu standard emas digital yang mempunyai nilai yang sah diperlakukan, dan ianya dikategorikan sebagai cryptocurrency. Ya, terdapat dua jenis kategori currency di dunia, iaitu yang pertama dinamakan sebagai fiat currency, kan? So, apa tu fiat currency? Sebenarnya fiat currency ni adalah mata wang kertas. Tidak kiralah sama ada dia ringgit Malaysia, dolar US, Brunei dollar, kan, Japanese yen dan sebagainya. So, kategori wang kertas dinamakan sebagai kategori fiat currency, manakala digital currency ataupun Bitcoin dan segala alternate coin yang terdapat di dunia pada ketika ini dikategorikan sebagai cryptocurrency. Mungkin pada setengah-setengah negara ia dianggap sebagai aset. Jadi bila dia sebagai aset, it is tradable, dia boleh dijadikan perdagangan. Jadi sebenarnya teknologi blockchain merupakan prasarana ataupun tulang belakang utama bagi Bitcoin itu sendiri. Tanpa teknologi blockchain, Bitcoin tidak akan berharga, ya. Dan juga lain cryptocurrency, dia ada blockchain yang tersendiri, ya. Jadi blockchain ni duduk di dalam rangkaian internet dan komputer di seluruh dunia sebenarnya, ya. Jadi ini menjadikan dia sebagai kita anggapnya sebagai karang di lautan, ya, gitu. Jadi di mana Bitcoin alternate currency yang lain adalah sebagai karang, dan ekosistemnya adalah laut, ya, iaitu di internet. So, tanpa laut tidak ada batu karang, dan tidak ada batu karang mungkin tidak ada kehidupan dalam laut, ya. So, untuk nak menghapuskan Bitcoin, seharusnya akan memadamkan semua internet di seluruh dunia, barulah Bitcoin dapat dihapuskan. Jadi ia juga tidak mudah dihack oleh mana-mana hackers. Jadi satu lagi ciri-ciri karakteristik Bitcoin adalah dia tidak dimiliki secara mutlak oleh mana-mana kerajaan, mana-mana negara ataupun syarikat maupun organisasi, kan, yang memiliki pemilikan secara mutlak, ya. Jadi pendek kata, Bitcoin adalah wang rakyat yang mempunyai satu nilai. Tidak kira di mana anda berada, apa warna kulit anda, maka anda memegang satu nilai yang sama rata. Okey, jadi sebelum kita nak meneruskan kepada slide yang seterusnya, saya nak share satu video, ya, untuk mengubah mindset kita, insya-Allah, ya. Kita sama-sama kita tengok video ni dan kita jadikan dia sebagai setilar bagi kita. Mudah-mudahan dia menjadikan manfaat kepada kita, ya. Training fleas requires a glass jar with a lid. The fleas are placed inside the jar and the lid is then sealed. They are left undisturbed for 3 days. Then, when the jar is opened, the fleas will not jump out. In fact, the fleas will never jump higher than the level set by the lid. Their behaviour is now set for the rest of their lives. And when these fleas reproduce, their offspring will automatically follow their example. Okey, itulah sedikit sebanyak tentang video mindset yang suka saya bawa dalam presentation saya. Jadi okey, kita sambung lagi mengenai Bitcoin. Jadi Bitcoin ini
dicipta sebagai satu sistem pembayaran digital, dan sebenarnya dia satu eksperimen ketika Satoshi Nakamoto, pencipta Bitcoin, mengilhamkan Bitcoin dalam white papernya, dan setelah beberapa bulan beliau publishkan dalam internet, maka ramailah di kalangan developers dan programmers pada masa tu yang buat mining secara kecil-kecilan di rumah, yang menggunakan komputer dan menggunakan barangkali laptop, Jadi dia dicipta sebagai satu sistem pembayaran yang bersifat anonymous dan global, dan mempunyai nilai unit sebanyak 100 juta mewakili satu Bitcoin. Jadi satu Bitcoin ada 80 satu Bitcoin ada 80 di belakang dia, Jadi unit yang besar bila sampai ke unit 100 juta dinamakan satu Bitcoin, manakala unit yang lebih kecil dinamakan Satoshi. Jadi kita ada 99,999,999 Satoshi. Okey, harga Bitcoin ditentukan sepenuhnya berdasarkan permintaan dan penawaran di pasaran terbuka global. So, dia tidak ada kerajaan yang mengawalnya, tidak ada negara, maka tidak ada kawalan daripada mana-mana bank negara, bank pusat. Jadi dia kawalan harga dia hanya berdasarkan supply and demand, kan. Jadi itu adalah global market, Jadi transaksinya juga tidak melibatkan intervensi ataupun campur tangan daripada mana-mana kerajaan, kan, ataupun institusi keuangan, dan juga melenyapkan fungsi orang tengah seperti PayPal, Visa, Western Union, dan di mana anda adalah bank anda, kan. Jadi macam PayPal, Visa atau Western Union, atau wire transfer, bank wire transfer juga merupakan satu beban kepada transaction fee yang agak tinggi, iaitu mungkin di sekitar 3 hingga 10%. Tapi kalau kita hantar transaksi menggunakan Bitcoin, jadi transaksinya mungkin hanya dalam sekitar 1%. Bayangkanlah kalau jumlah 1 juta dolar kalau kita ingin kirimkan ke luar negara ataupun untuk tujuan pelaburan dan sebagainya, kita boleh menjimatkan beribu ringgit, kalau kita menggunakan sistem pembayaran konvensional. Jadi Bitcoin ini bagaimana dia berfungsi adalah, konsep bagi mata wang adalah ia boleh dicetak, kan. Setiap mata wang dunia dia boleh dicetak, dan Bitcoin adalah konsep emas, di mana emas itu harus dilumbung, kan. So Bitcoin juga boleh dilumbung, kan, dia tidak boleh dicetak. So macam mana nak melumbungkan, nanti kita akan cerita kemudian. So Bitcoin ini hanya akan wujud sebanyak 21 juta unit sepanjang pengeluarannya, iaitu pada tahun 2009 hingga ke 2140. So mining ni akan berlaku, dan Bitcoin ni juga samalah seperti kita menghantar email, tidak ada beza dengan hantar email, cuma bezanya email itu memindahkan file, memindahkan teks, video dan sebagainya. Manakala bagi Bitcoin, dia memindahkan nilai daripada seseorang ke seseorang, iaitu juga kita kenali sebagai peer to peer, kan. Jadi anda untuk nak menerima Bitcoin ini sangat mudah sebenarnya. Tidak ada had umur untuk nak membuka wallet, untuk memiliki wallet Bitcoin. Dan bila anda memiliki wallet account, samalah seperti anda memiliki bank account, kan. Yang bagusnya dia tidak perlu documentation yang tertentu, had umur yang tertentu untuk nak memiliki account. Mungkin anak anda yang berusia 3 hari dah boleh memiliki Bitcoin wallet, So anda hanya memerlukan Bitcoin wallet address untuk memindah dan menerima Bitcoin. Begitu mudah, Itu satu sistem pembayaran yang sangat mudah, yang boleh dimiliki oleh semua orang menggunakan aplikasi perantinya seperti tablet, iPhone, iPad, Android, laptop, komputer dan sebagainya, Jadi pelumbung Bitcoin ini menggunakan komputer khas yang dinamakan ASIC. Jadi apakah ASIC? ASIC stands for Application Specific Integrated Circuit. Dan ASIC ni juga adalah tujuannya hanyalah semata-mata untuk mining Bitcoin yang menggunakan algoritma SHA-256. Jadi tujuan mining ni adalah untuk validasi dan
pengesahkan transaksi. Jadi setiap transaction harus divalidate dan disahkan transaksinya, barulah akan dimuat naik ke blockchain, ya. Dan siapa juga miner yang dapat menyelesaikan mathematical pengiraan yang sangat kompleks dari sistem komputer tersebut, layak menerima 12.5 BTC per 10 minit, ya. Jadi untuk mining, sepanjang pengeluarannya, ianya akan berkurangan rewardnya miningnya setiap 4 tahun. Ini adalah karakteristik yang dicipta bersama Bitcoin. Sebagai contoh, kalau kita tengok daripada tahun 2009 hingga 2012, iaitu di awal pengeluarannya, rewardnya adalah sebanyak 20 BTC setiap 10 minit. Dan seterusnya, proses halving pertama berlaku apabila tahun 2012 hingga 2016, ya, reward 50 BTC dikurangkan ke belas setengah, iaitu cuma 25 BTC per 10 minit, kan. Jadi halving yang kedua berlaku pada tahun 2016 hingga tahun 2020, yang menyaksikan reward Bitcoin daripada 25 BTC jatuh kepada 12.5 BTC per 10 minit. Dan begitu jugalah akan berterusan 4 tahun dan seterusnya sehingga ke tahun 2140, di mana kesemua 21 juta Bitcoin telah berjaya di mine. Untuk makluman, pada ketika saya melakukan video ini, kurang lebih ada hampir 16 juta Bitcoin telah di mining, ya. So untuk kita memahami mining, kita kena tengok kepada reference kita yang saya beri di sini, adalah blockchain.info ni, di mana kita boleh tengok mining hash rate, kan. Jadi mining hash rate di seluruh dunia untuk Bitcoin mining sahaja, ya. Belum di blockchain.info ni cuma menunjukkan tentang mining Bitcoin sahaja. So inilah hash rate distribution untuk seluruh dunia, ya, mining. Dan kalau kita tengok di sini, F2 pool, N pool dan BTCC semua, ini semua milik negara China, dan mereka menguasai kurang lebih 70% daripada mining yang berlaku di seluruh dunia, kan. So begitulah mining itu berlaku di China secara besar-besaran. Hatta hardware sebagai contohnya, miner hardware, kalau kita nak beli S9 daripada Bitmain, manufacturer pun daripada China. Mereka membangunkan teknologi ASIC ni dengan lebih maju berbanding dengan negara barat, ya. So itu mengenai Bitcoin mining. Okey, suka juga saya tunjuk di sini satu video mengenai mining rig, mining operation yang dikatakan terbesar di Amerika. Dan video ni sebenarnya telah 2 tahun yang lepas. Jadi apa yang digunakan pada masa itu telah dianggap obsolete pada ketika ini, ya. So mari kita sama-sama tengok apa itu mining rig yang berskala besar, kan, yang mencetak keuntungan kurang lebih 8 juta dolar sebulan, ya. And that's the promise of tomorrow that has Dave Carlson. Wow. Here it is. Going big, really big. That's impressive. This is a rare, exclusive behind-the-scenes look at one of the biggest Bitcoin mining operations ever. It's the largest mine in North America and most of the rest of the world. The computing power is immense, 1 petahash. It's 1,000 trillion calculations per second. 2 warehouses with racks of thousands of specially designed digital mining rigs. On each one of these ports, there are a set of chips. Each one of those is the individual chip calculating Bitcoin. So the concept is, the more miners, the more chances of finding that right equation. Exactly. Yeah. There's a bit of luck and statistics involved. The amount of electricity you're using can run a city. Well, town. Certainly, we're at about 1.4 megawatts. And that's why he set up in eastern Washington, where power is stable and cheap. Mega miners like Dave need to cut costs. You can't help but feel the heat. Yeah, it's crazy. We agreed to keep his location a secret because he's making a lot of money. Are you doing okay? Oh yeah, I'm doing fantastic. Yeah, I'm a smiling guy right now. When we were there, he said his rigs were making $8 million worth of Bitcoin a month. In the Bitcoin world, that's a staggering amount. This is speculation. It's really not much different than any other gold rush in our history. And we're absolutely running as fast as we can to grow. But here's the miner's dilemma.
win, do you translate that into dollars? Okay, so itulah serba sedikit video yang saya nak share tentang mining operation. Tapi kalau diikutkan pada yang kita tengok tadi, mining rig itu telah pun obsolete kalau kita menggunakan mining rig ini pada ketika difficulty sekarang, mungkin sudah tidak profitable lagi, ya. So, okay, Bitcoin sudah semakin diterima oleh kebanyakan syarikat, organisasi kecil maupun besar di seluruh dunia, bermula dengan syarikat kecil hinggalah ke syarikat gergasi seperti Microsoft, Dell, WordPress, Expedia dan juga yang lain-lain. Sebagai contohnya, kita boleh membeli komputer Dell online menggunakan Bitcoin, ya. Kita boleh melancong menggunakan Expedia dan membayar tiket penerbangan, ya. Okey, anda juga dapat membeli dan menjual Bitcoin di exchange di seluruh dunia dan juga di Malaysia. Dan di Malaysia kita boleh beli Bitcoin dan jual Bitcoin. Ada kurang lebih 3 exchange yang pernah saya guna untuk melakukan transaksi Bitcoin tanpa ada sebarang masalah, dan kita boleh gunakan debit card ataupun bank account kita untuk nak membeli Bitcoin dengan exchange tersebut. Jadi Bitcoin juga dicipta mempunyai privasi dan keselamatan yang tinggi di samping mekanisme anti inflasi dan fee yang rendah. Itulah kelebihan Bitcoin, berbanding dengan wang kertas yang kita miliki sekarang. Jadi dengan arti kata lain, privacy Bitcoin itu dan dari segi keselamatan, Bitcoin telah berada di pasaran kurang lebih 7 tahun. Bukan kata Bitcoin tidak pernah dihack, malah telah dihack barangkali beribuan kali. Masalah dia dengan hackers, mereka tidak dapat penetrate ke dalam network Bitcoin yang begitu besar. Di seluruh dunia mining itu berjalan, dia tidak dapat untuk nak hack. Kalau dia nak hack pun dia kena ada sekitar 51% daripada network, kan. Jadi dia juga memerlukan berbilion-bilion dolar semata-mata untuk hack. Jadi tidak ada hackers lah yang nak hack, kan. Jadi pendek kata, mekanisme anti inflasi ni juga menyebabkan halving itu berlaku dan menyaksikan pengurangan daripada segi supply Bitcoin. Nah, bila supply Bitcoin itu semakin berkurangan, maka demand ataupun permintaan untuk Bitcoin itu akan bertambah. So, tidak hairanlah kalau kita melihat tadi pada awal-awal presentation tentang price action yang kita lihat, kan. So, semakin orang yang ramai menggunakan Bitcoin, semakin ramailah orang pengguna dan transaksi berlaku, dan semakin tinggilah value Bitcoin. Dan untuk ketika saya bercakap ini, market capitalization untuk Bitcoin hanyalah di sekadar 11 bilion. Itu satu angka yang sangat kecil kalau dibandingkan dengan aspek global. Sebagai contoh, kalau kita buat perbandingan dengan emas, di mana market capital bagi emas adalah sebanyak 7 trilion dolar berbanding dengan 11 bilion dolar pada Bitcoin, ya. Namun kalaulah market cap sebanyak 7 trilion dolar jatuh ke dalam market cap Bitcoin, sudah tentu satu Bitcoin mungkin bersamaan dengan 10 juta dolar ataupun mungkin 1 juta dolar, ya. So ini kebarangkalian yang akan terjadi sekiranya banyak adaptasi, ramai pengguna-pengguna Bitcoin yang memiliki account dan juga memiliki nilai di dalam pegangan Bitcoin, ya. Jadi kalau kita tengok price action untuk masa setahun untuk Bitcoin, peningkatan sebanyak 74%. Jadi itulah, kan. Bayangkan kalau kita menyimpan RM1,000, kita dapat pulangan 74% setahun. Maksud dia kita ada lebihan di akhir tahun itu kita ada 1,740. Dan ini bukan angka yang tinggi. Sebenarnya dalam dunia cryptocurrency, dia boleh mencapai ribuan peratus. Sebagai contohnya mata wang Monero ini, cryptocurrency Monero ini, dalam masa setahun dia telah mencatat peningkatan sebanyak 1072%, kan. So kalau kita cerita kepada orang, wish, duit boleh meningkat 1000%, 200%, contoh macam factor ni, kan.
Jadi orang dia kata biar betul kan, scam ke, tapi inilah sebenarnya potensi dalam cryptocurrency, yang di mana aplikasi-aplikasi dalam setiap cryptocurrency ni akan menjadi dia value added, akan menjadikan penggemar lebih suka kepada teknologi dan mereka membeli teknologi ni. Jadi bila kita menyokong satu-satu teknologi, kita membeli teknologi tu kan, sama juga macam saham kan. So tidak ada siapa pun yang akan tahu berapa harganya akan naik atau harga bakal turun. Jadi berdasarkan teknologi yang diwujudkan kan, kita sama-sama boleh buat kajian ya. Professional traders yang trading sama ada currency, mereka banyak buat analisis. Analisis yang paling common yang dilakukan adalah technical analysis dan juga fundamental analysis. So analisis ini sangat-sangat penting sebelum kita memulakan apa juga urus niaga exchange ya. Jadi kita nak cakap tentang peluang dalam Bitcoin kan. So apa peluang yang berwujud dalam Bitcoin ni untuk kita ni, orang yang seperti anda, saya, orang kebanyakan kita ni. So okey, dalam Bitcoin sebenarnya terdapat banyak peluang. Jadi anda sebagai peniaga juga boleh menerima Bitcoin. Walaupun kita jual nasi lemak tepi jalan ataupun kita jual kopi, boleh je kita terima Bitcoin sebagai satu payment option kan. Dia boleh dengan Bitcoin ni kita boleh lakukan micro transaction berjumlah satu jumlah yang sangat kecil. Contohnya macam 30 sen, macam RM2, RM5 kan. Dia boleh dilakukan dalam Bitcoin, tetapi kita tidak boleh lakukan dengan bank ya. Dia ada minimum charges. Kalau kita nak guna Mastercard kita untuk nak beli nasi lemak, dia ada minimum charges dia. So untuk Bitcoin, kalau kita nasi lemak tu RM1 kita boleh bayar dengan Bitcoin, tidak ada masalah. Malah di barat banyak stall-stall kecil yang jual wafer dan sebagainya telah menggunakan Bitcoin sejak bertahun-tahun yang lepas ya. Mungkin tak wujud lagi di Malaysia dan di Indonesia dan sebagainya. So anda juga boleh menjadi bank atau exchange jika anda mempunyai sejumlah Bitcoin yang agak besar. Contohnya kalau anda memiliki 1000 Bitcoin, anda sudah boleh menjadi bank Bitcoin ataupun exchange ya. Ini satu benda yang possible. Kalau anda hendak menjadi bank fiat, mungkin memerlukan modal sebanyak ratusan juta ataupun beberapa bilion ya. Tapi dengan bank Bitcoin ni, sesiapa juga boleh menjadi bank sebenarnya ya. So anda juga boleh memilih untuk jadi miner. Jadi bila anda jadi miner, anda sebenarnya support pada network itu. Nah, kalau Bitcoin lah, kalau lain alternate currency itulah yang kita support network dia. Jadi semakin ramai orang yang mining, semakin kuat network itu sebenarnya ya. Jadi boleh saja kalau anda ingin menceburi bidang mining, tapi harus diingatlah untuk capital untuk memulakan perniagaan miner ni sangatlah tinggi sebenarnya kan. Sebab teknologinya dan hardwarenya juga agak mahal, dan dia sangat cepat dia menjadi obsolete di atas sebab difficulty dia. InsyaAllah pada siri kedua kita akan cover tentang mining, sebab dalam mining banyak aspek teknikal yang kita kena faham ya. Jadi okey, jadi peluang ketiga ni, peluang keempat ni adalah peluang membangunkan teknologi blockchain dan smart contract. So apa itu teknologi blockchain dan smart contract kan? Jadi pendek kata, blockchain adalah satu ledger umum yang terpahat di dasar internet, di batu karang yang tadi kita kata Bitcoin berbakar. Jadi blockchain ini mencatatkan segala transaksi yang pernah dilakukan dari hari pertama Bitcoin dilancarkan sampailah ke seterusnya ya. Jadi sudah begitu banyak blok yang telah di mining, dan setiap 210,000 blok ataupun 4 tahun halving akan berlaku. So blockchain ini mencatatkan setiap transaksi itu kan, dan jadi kita boleh buat pengesahan dalam blockchain. Dan manakala smart contract pula, kita boleh membuat kontrak yang bijak dikatakan. Contoh kontrak yang bijak, contoh macam kita membeli satu rumah yang kita terpaksa kena membayar mortgage selama 30 tahun. Jadi boleh saja kita buat program melalui smart contract di mana pada sekian-sekian hari bulan yang spesifik fund itu akan dirilis ya, iaitu kita akan bayar duit rumah tu secara automatik
tanpa melibatkan kita ke bank ataupun memegang komputer dan sebagainya. Dia boleh dilakukan dengan smart contract dengan platform cryptocurrency seperti contohnya Ethereum, ya. Okey, peluang menjadi early adapters dalam cryptocurrency, ya. Memang mungkin untuk Bitcoin bukanlah early adapters, tapi dalam cryptocurrency lain masih banyak yang berpotensi menjadi Bitcoin yang kedua ataupun yang ketiga yang mempunyai nilai yang mencecah ratusan dolar pada satu ketika nanti. Jadi peluang ni wujud dalam cryptocurrency, dalam alternate coin yang lain selain daripada Bitcoin. Malah Bitcoin pun masih dianggap sebagai kanak-kanak dah, baru berusia 7 tahun. Dan pada usia 7 tahun jagung sudah melebihi 1 gram emas per 1 Bitcoin, $700. Manakala 1 gram emas lebih kurang dalam $40. Ya. So ini adalah hakikatnya. Mungkin juga kalau market cap Bitcoin telah mencapai 100 bilion, mungkin saja harga Bitcoin boleh juga mencecah $1 juta. Jadi bayangkan Bitcoin dalam masa 25 tahun ataupun mungkin 15 tahun daripada sekarang. Angka tersebut tidak mustahil untuk dicapai, ya. So itulah yang menarik tentang cryptocurrency, ya. So anda juga boleh pilih untuk nak melabur dalam cryptocurrency, ya. Contohnya anda beli dan anda simpan, sama juga macam membeli emas kan. So dalam melabur dalam cryptocurrency boleh juga kita buat exchange. Mungkin kita ada Bitcoin, kita tukarkan kepada cryptocurrency yang lain, ya. Contohnya macam DigitStao, ataupun kita dalam Aldo, ataupun mungkin kita ada sedikit pegangan dalam Ethereum, dalam Ripple, dalam Steemit dan sebagainya, ya. So inilah di antara fakta-fakta yang menarik mengenai Bitcoin, dan ianya adalah satu teknologi yang tak dapat disangkal dan tidak menghalang mana-mana kerajaan, mana-mana institusi dan mana-mana organisasi dalam dunia. Okey, dalam slide ini saya nak share lah satu tempat yang kita tengok selalu untuk yang ada cryptocurrency ni. Orang akan tengok market di sini, iaitu coin market cap ni, ya. Kalau kita tengok di sini, market cap keseluruhan bagi cryptocurrency adalah berjumlah 13 bilion, di mana 80% dominance, lebih daripada 80% dominance ada dengan BTC. Okey, jadi kita tengok ke carta yang seterusnya. Jadi Bitcoin pada ketika saya bercakap ini bernilai $704. Itu adalah real time, ya. Dan dalam masa 24 jam dia ada peningkatan sebanyak 0.95%. Itu dalam masa 24 jam. Ya, of course dia boleh naik, dia boleh turun kan. Jadi kita tengok pula dalam masa 24 jam trading volume untuk Bitcoin itu, maksud dia orang yang membeli Bitcoin dan menjual Bitcoin itu ini berjumlah 58 juta dolar, ya. Satu amount yang agak besar lah juga kalau dalam dunia cryptocurrency. Jadi dia masih yang ada cryptocurrency yang lain. Contohnya di tangga kedua adalah Ethereum, ya, contoh. Jadi Ethereum dengan volumenya sebanyak 6 juta, satu dalam masa 24 jam. Dan harga Ethereum juga $11. Pada tahun lepas Ethereum mula dengan kosong nilai, kemudian meningkat. Dalam masa setahun dia boleh meningkat sebanyak $11. So inilah peningkatan dalam masa 365 hari untuk Ethereum, ya. Jadi ini angka yang agak luar biasa kalau kita bincang dengan masyarakat umum. Mereka kata ini gila ataupun ini satu scam, tanpa melihat kepada teknologinya, tanpa melihat kepada fundamental asasnya. So sangat penting untuk nak memaham karakteristik sesuatu jenis cryptocurrency sebelum kita buat penilaian dan andaian kita, ya. Dan pastikan kita dapat daripada sumber yang tepat. So cryptocurrency yang lain sudah cuba tuan-tuan tengok, kan, bukan sikit-sikit. Jadi sangat menarik sebenarnya, dan setiap satunya ada nilai. Dan nilai ini sebagai contoh coin ini, ya, sebagai contoh Hitcoin ni, untuk masa 24 jam saya peningkatan sebanyak 25%, kan. So dalam terminologi lain, dalam cryptocurrency ni volatility-nya sangat tinggi, ya. Jadi tanpa volatility tidak ada
gain, tidak ada value, ya. So jurang volatility itu yang menyebabkan harga itu meningkat dan sebagainya. Dia berdasarkan supply and demand, dan semua cryptocurrency adalah berdasarkan supply and demand, ya. Okey, so kalau kita tengok lagi, ya, kalau kita tengok perbandingan harga emas, iaitu 1 ounce bersamaan $1,300, 1 gram lebih kurang $40. Ini comparison harga emas pada harga pasaran semasa. Dan kalau kita tengok carta untuk tahun 2015, kita akan tengok di sini yang warna biru ini gold, dia susut sebanyak lebih kurang 10%, ya, negatif 10%. Manakala bagi Bitcoin telah meningkat sebanyak lebih daripada 40%, ya. So ini possibility ataupun kebarangkalian yang boleh berlaku. So saya akhiri presentation saya untuk siri pertama ni. Semoga ia dapat membantu anda untuk nak memahami Bitcoin dengan lebih lanjut. Sila ikuti siri video saya yang akan saya terbitkan secara berkala, dan akan membincangkan tentang cryptocurrency, Bitcoin dan teknologi blockchain. So sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.